Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita dapat 1% daripada tak tahu siapa. Jom kita buka tengok hadiah ni daripada siapa. Jom. Penghantar daripada Anne Floris. Okey, jom tengok daripada siapa. Masya Allah, cantiknya. Semoga di hari bahagia ini Allah sentiasa memberi rahmat, juga lindungan kesihatan, serta sentiasa di bawah lindungan rahmatnya. Dikurniakan keberkatan Allah serta diluaskan pintu-pintu rezeki daripada Madam Rose Liza dan Muhammad Aizul, Bos Jo. Masya Allah, terima kasih untuk Madam dan Bos Jo atas hadiah ni. Alhamdulillah, comel. Assalamualaikum. Ipin nak ucapkan ribuan terima kasih untuk founder Najiha, Madam Rose Liza dan Bos Jo untuk hadiah birthday Ipin. Hari ini Ipin baru dapat. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Ipin doakan Madam sekeluarga dipermudahkan segala urusan, dilimpahkan rezeki yang tak putus-putus, insyaAllah. Terima kasih sekali lagi Madam.